Persekitaran kaya media membawa RTM lebih responsif terhadap ekosistem dunia penyiaran yang dipacu oleh perkhidmatan radio, televisyen dan media baharu. Elemen hiburan dan informasi digabung serasi dengan citarasa khalayak penonton dan pendengar. Hasil daripada kelangsungan usaha meletakkan RTM dalam kelasnya yang tersendiri. Sebagai lidah rasmi kerajaan, RTM sentiasa menghargai kesetiaan rakyat. Sentuhan terima kasih disampaikan melalui pelbagai program khidmat sosial komuniti. Keyakinan rakyat Malaysia terhadap kredibiliti RTM kerana hanya menyiarkan berita tepat dan sahih sehingga hari ini. Berasaskan aset dan kepakaran yang dimiliki, RTM sentiasa diberi kepercayaan untuk membina legasi sebagai hos penyiar berimpak tinggi dan media rasmi kepada peristiwa berprestij. Sentuhan terima kasih disampaikan melalui pelbagai program khidmat sosial komuniti. Revolusi era digital dan ledakan informasi media baharu mengubah lanskap dunia penyiaran. Perkhidmatan nilai tambah yang mampan membolehkan peluasan khalayak sasar menggunakan media baharu dan mengaplikasikan budaya inovasi dalam sebaran maklumat. Penjanaan idea, pembaharuan inovasi dan pemikiran kreatif membawa RTM ke satu dimensi yang berprestij dalam dunia penyiaran antarabangsa.